Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan mempengerusikan mesyuarat perwakilan Suruhanjaya Pasukan Polis bulan depan bagi menentukan pengganti Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar yang bakal bersara bulan depan. Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid yang juga Menteri Dalam Negeri berkata mesyuarat berkenaan juga akan menentukan pelantikan pengarah baharu bagi beberapa jabatan di Bukit Aman. Beliau menjelaskan nama Ketua Polis yang dipilih akan dipersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V untuk diperkenan pada 4 September sebelum pelantikan rasmi diumumkan. Tidak ada sebarang spekulasi yang dibuat terhadap sesiapa sahaja yang akan menjadi Ketua Polis Negara atau timbalan Ketua Polis Negara, kerana kita harus mengakui bahawa perkenan Tuanku Agong adalah sesuatu yang mutlak atas nasihat Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri bagi memperolehi perkenan-perkenan. Beliau merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Kuala Nerus di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negeri Gong Badak. Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid juga memaklumkan pihaknya menghormati keputusan Tan Sri Khalid untuk bersara selepas 40 tahun berkhidmat, walaupun ditawarkan kontrak untuk menyambung perkhidmatannya. Yang perkhidmatan beliau sebagai Ketua Polis Negara, beliau telah banyak melakukan transformasi di Bukit Aman dan juga membantu di dalam menterjemahkan visi KDN bagi mengurangkan indeks jenayah di peringkat negara pada keseluruhannya hingga kita mencapai penurunan sebanyak 47% jenayah indeks.